Peter Segat mahu jadi ketua jurulatih Harimau Malaya. Bekas pengendali Sport Tajikistan, Peter Segat secara terbuka menyatakan beliau sedia untuk memikul tanggungjawab besar mengendalikan Sport Harimau Malaya. Minat beliau timbul selepas peletakan jawatan Kim Pan Guan sebagai jurulatih Harimau Malaya. Ketika ini, Pau Merti akan mengalas tugas sementara dan dua kejohanan menjadi fokus bagi jurulatih dari Sepenyol itu iaitu Pesta Bola Merdeka 2024 dan Kejohanan ASEAN 2024. Peter Segat tidak menolak jika diberi peluang menjadi ketua baru bagi Sport Harimau Malaya disebabkan hubungan yang cukup baik beliau dengan Presiden FAM, Datuk Hamidin. Beliau turut suka dengan suasana di Malaysia terutamanya penyokong Harimau Malaya yang selalu ramah jika beliau berada di sana. Beliau turut mendedahkan menerima beberapa tawaran dari kelab Eropah sejak meninggalkan Tajikistan namun menolaknya disebabkan beliau merasakan beliau lebih sesuai mengendalikan Sport Kebangsaan. Selain Tajikistan dan Afghanistan, Segat pernah melatih PSM Makassar, SB Ride, Maldives dan Wiener Sport Club. Semasa bersama Tajikistan, beliau bukan saja membantu mereka layak ke suku akhir Piala Asia 2023 dan bergelar juara Pesta Bola Merdeka 2023. Peter Segat juga turut membantu Tajikistan berada di kelompok 100 terbaik dalam ranking FIFA. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.